Salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke Heavenly Channel. Sila tekan butang subscribe supaya anda tidak ketinggalan mengikuti berita-berita terkini mengenai isu politik, hiburan, artis tanah air dan banyak lagi. Info terkini, SPRM akan jumpa pemimpin amanah ketika kutip bukti RM600 bilion. Petaling Jaya, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM akan berjumpa pengarah Biro Mobilisasi Amanah Sani Hamzan dalam tempoh terdekat bagi mendapatkan maklumat berkaitan dokumen dakwaan perbelanjaan hampir RM600 bilion ketika pentadbiran Muhyiddin Yassin. Ia susulan kesediaan Ahli Parlimen Hulu Langat itu untuk mendedahkan bukti berkaitan sekiranya dipanggil SPRM susulan laporan polis dibuat Sani terhadap Muhyiddin pada 30 November. SPRM akan berjumpa dengan pengarah Biro Mobilisasi Amanah Sani Hamzan dalam tempoh terdekat untuk mendapatkan maklumat termasuk dokumen berkaitan dakwaan perbelanjaan hampir RM600 bilion ketika pentadbiran bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Ini berikutan dakwaan Sani bahawa beliau sedang mengumpul pelbagai bukti pelanggaran prosedur berkaitan dakwaan penyelewengan tersebut dan akan menyerahkan kepada pihak berkuasa untuk tindakan lanjut, menurut sumber yang terdekat dengan perkara itu kepada FMT. SPRM dalam laporan media pada Selasa berkata pihaknya sudah membuka kertas siasatan berhubung dakwaan ketirisan itu. Pada Isnin, Perdana Menteri Anwar Ibrahim mendedahkan pegawai Kementerian Kewangan mengesahkan terdapat pelanggaran serius prosedur berhubung dakwaan perbelanjaan hampir RM600 bilion ketika pentadbiran Muhyiddin. Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional bagaimanapun menegaskan tidak takut untuk disiasat berhubung laporan polis dibuat terhadapnya. Sekian info hari ini, terima kasih.